Hai, Assalamualaikum. Hari ini kita belajar huruf abjad, E hingga I. Huruf E. E, ayam. E, A, Y, E, M, yam, ayam. Huruf B. B, bola. B, O, bo. L, E, la. Bola. Huruf C. C, cawan. C, E, cha. W, A, N, wan. Cawan. Huruf D. D, daun. D, E, da. U, N, un. Daun. Huruf I. I, apple. I, E, P-A-L-P-L-E, apple. Huruf F. F, fairy. F-E-F-A-R-I-R-I, fairy. Huruf G. G, gajah. G-A-G-A, J-A-H-J-A-H, gajah. Huruf H. H, harimau. H, E, H, R, I, R, I, M, A, U, mau. Harimau. Huruf I. I, ikan. I, I, K, A, N, kan. Ikan. Alhamdulillah. Terima kasih kerana menonton.